Terlalu banyak kena kopi, aku menyanyi. Ditemani teko berasap dan bau wangi. Ditemani cahaya malam dan lagu reggae. Hayate. Nina balik.
rahsia-rahsia diterima. Kalau sunyi lagi boleh main bila datin kena taruh rahsia kemaru. Makan boleh tapi jangan sampai kena lau. Dato pergi London lama puncak di cerita di kedai kopi.